Jabatan Perangkaan DOSM akan membuka pejabat operasi di 156 daerah seluruh negara dalam masa terdekat. Ketua Perangkawan Negara Datuk Seri Dr. Mohamad Uzzin Mahidin berkata, setakat ini jabatan itu telah membuka 30 pejabat operasi yang berperanan mengumpul data dalam usaha membantu pembangunan negara. Beliau berkata pembukaan pejabat operasi penting bagi memperkasa usaha mengumpul statistik di peringkat daerah berpandukan kepada jumlah penduduk, pendapatan, kehadiran pelancong dan sumber ekonomi. Kalau dulu mungkin kita melihat dari segi perancangan fizikal, kita ada jurutera daerah dan sebagainya kan. Tapi sekarang saya jangka meletakkan pegawai yang mempunyai kepakaran dalam bidang statistik yang boleh mengumpulkan data-data yang diperlukan untuk perancangan daerah, amat diperlukan untuk membolehkan tindakan, keputusan, pemantauan dan juga keperkesanan dalam penggunaan dana awal. Bagi membantu usaha pengumpulan data, DOSM turut mencadang penubuhan majlis statistik dan data daerah dikendali pegawai daerah dan pengarah DOSM negeri. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pejabat operasi daerah di bangunan Persekutuan Batu Pahat.